TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi Salam Lockdown Hari pertama hari ini Bersama saya The Great Teacher Ridwan Kita akan meneroka Mata pelajaran sejarah Mengkaji Tentang Gagasan Malaysia Didik TV KPM Hello, hi. Assalamualaikum adik-adik yang sedang menonton Teroka sekarang ini bersama dengan Kak Eli Arifin dan juga kita ada Cikgu Ridwan yang akan mengajar subjek sejarah berkaitan dengan gagasan Malaysia. Selamat pagi cikgu. Selamat pagi. Okey, ah, hari ini hari pertama macam cikgu cakap cik, kita lockdown di rumah. Jadi harapnya adik-adik yang sedang menonton sekarang ini dapat manfaatkan ilmu yang kita akan belajar pada hari ini. Tapi sebelum tu Kak Elie nak ingatkan untuk sentiasa menjaga SOP macam biasa kita live pun tetap menjaga SOP. Jaga penjarakan sosial dan fizikal, kerap sanitasi tangan, cuci tangan dan sentiasa memakai pelitup muka setiap kali nak ...keluar dari rumah nak beli barang ataupun uh, untuk hal-hal yang penting saja Sekarang ni Kak Eli akan sanitasi tangan Kak Eli. Lepas tu giliran Cikgu, silakan Cikgu. Okey. Baiklah, Cikgu. Yeah. Hari ini subjeknya adalah sejarah berkenaan dengan gagasan Malaysia. Betul. Apa yang menarik tentang subjek, uh, topik ini hari ini, Cikgu? Okey. Uh, hari ni kita uh -huh. akan bercerita tentang gagasan Malaysia macam okay. yang Eli cakap tadi. Okay. Apa yang menarik ya? Menariknya adalah ini adalah satu negara ataupun satu usaha yang menggabungkan beberapa tanah yang merdeka bagi membentuk satu negara dan menggunakan sistem persekutuan. Wow. Ha. ini sesuatu yang menarik yang memang adik-adik kena belajar kat rumah ni. Betul. Ah ha. baik-baik hmm. cikgu. Uh, jadi sebelum itu kita nak berkenalan dengan murid-murid cikgu askar-askar comel ni <laughs> ini daripada umur berapa cikgu? Ah, sebenarnya ok uh, tajuk kita ni berada di tingkatan 5 eh. okay. okay. jadi pelajar yang kita bawa ni memang kita import khas ini Koha. adalah kumpulan pelajar kita yang terbaik uh, tapi pelajar ni hanya berumur 14 tahun sahaja oh, ala ah. tingkatan 2 ya betul oh, tingkatan ala, 2 comel ni ah. daripada sekolah menengah kebangsaan Aga agama agama uh, Kelana Petra Ma'amur Negeri Sembilan betul oh, ok jat, siapa betul guys sekolah mendengar agama agama Datuk Kelana Petra, Petra Mamur Ma Negeri Sembilan Betul. baik jom kita berkenalan dengan adik comel kita ni dalam talian Allah hai assalamualaikum semua boleh angguk okey mungkin cikgu boleh kenal ke setiap seorang daripada murid-murid uh, cikgu Baik, kalau kita nak mengenalan, okay, kita minta yang di hujung sekali ni. Ha, Sebenarnya ni memang kita import khas daripada negeri Sabah. Wow, Okey, yeah. jauhnya. Nazira, sila perkenalkan diri Nazira. Hmm. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Nazira Fidah. Boleh panggil saya Nazira. Okey, ni daripada tingkatan, uh, dia ada kelas-kelas ke? Ah, ya, uh, yeah, dia ada kelas-kelas. Okey, daripada kelas mana Nazira? Iltizam. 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 Okey, terima, Iltiza. terima kasih. Seterusnya, cikgu. Okey. Baik seterusnya ha, Yang ini pun Memang asal orang Negeri sembilan Kita persilakan Nurul Iman Boleh perkenalkan diri Iman Hai Assalamualaikum Nama saya Fuzi Nurul Iman Dari kelas 2 Iltizam Oh sama kelas juga Sama kelas 2 okay. Iltizam Seterusnya Baik seterusnya ha, Kita nak pilih siapa Kita ambil mungkin Nabilah Syuhada Boleh perkenalkan diri Nabilah Hai Assalamualaikum, nama saya Nabila Syuhada Boleh panggil saya Nabila Saya dari kelas 2 Iltizam 2 Iltizam, Okey, hmm. kita ada lagi 3 Kita uh. ada lagi 3 Baik, yang seterusnya kita tengok Mungkin yang uh, agak comel sikit dekat uh. sini Kita uh, Khadijah ha, uh, Ini kita import khas dari Kelantan ha, Tengok nama pun kita dah tahu dah Ya yeah. <laughs> Hai Assalamualaikum, saya Iwan Siti Khadijah Dari kelas 2 Ehsan Ah, uh, dua esok oh, ni lagi kelas lah. Okey, seterusnya. Baik, seterusnya, mungkin kita boleh perkenalkan yang spek mata dia halus sikit bingkai dia, <laughs> ya? Marsha, sila perkenalkan diri, <laughs> Marsha. <laughs> Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nuzara Marsha dari 2S1. Okey, dan yang terakhir. Yang terakhir. Siapa Afifah? Afifah Madia. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Afifah Madia dari 2S1. Okey, Waalaikumsalam. Okey, cikgu. Uh, adakah cikgu dah bersedia untuk mengajar subjek kita hari ini? Kalau nak ditanya bersedia, kami guru sentiasa bersedia wow. bila diperlukan. Saya ha. paling suka semangat cikgu pagi-pagi. <laughs> ini yang kita mahukan terutamanya hari pertama. Tapi sebelum kita uh, meneruskan pembelajaran kita hari ini, kita berehat dulu cikgu. Boleh. Kita bagi ambil nafas dulu. Betul. <laughs> Dan kita kembali selepas ini di Teroka di Didik TV KPM. Tahukah anda? Persekutuan Malaysia merupakan gabungan tiga tanah yang merdeka iaitu Sarawak, Sabah dan Tanah Melayu. Teroka di Didik TV KPM bersama Kak Eli di sini dan juga Cikgu Riduan yang kacak bergaya hari ini dan bersemangat sekali nak ajar adik-adik untuk subjek sejarah untuk topik gagasan Malaysia. Topik yang menarik Cikgu. Gagasan Malaysia, betul. Mm -mm. Topik yang menarik. Okay. baik uh, Gagasan Malaysia, okay. kita semua kena faham satu perkara mm -mm. bahawa Malaysia mm -hmm. tidak terus wujud sebagai Malaysia. Okay. Ha, kalau kita pergi kepada sebelum 1963, uh, Malaysia itu kalau kita tanya kat mana negara Malaysia? Hmm. Uh, maka akan ceritanya adakah negara nama Malaysia? Ah ha, dia akan dia akan keluar persoalan yang macam tu kerana okay. Malaysia adalah uh, satu uh, satu gabungan uh -huh. beberapa uh, tanah yang telah merdeka. Itu sebab kalau kita ikut daripada konsepnya, konsepnya kalau kita kata Malaysia merdeka, sebenarnya agak lari daripada okay. konsep sebenarnya. Kerana kalau kita ambil definisi merdeka itu membebaskan diri, Malaysia tidak membebaskan diri daripada mana-mana. Oh. Ha, tetapi kita menyatakan bahawa kedudukan Malaysia sebagai negara yang bebas, merdeka. Okay. Baru betul. Oh. Ah, ha, tapi kalau kita ambil konsep merdeka tu macam Indonesia. Indonesia. Okey. Indonesia merdeka maksudnya Indonesia memerdekakan Indonesia dari penguasaan Belanda ketika itu. Okay. Itu konsep yang Melaynat. Untuk Malaysia kita tidak ada konsep itu. Oh. Ah, ha, tetapi kalau kita kata Sabah merdeka, betul. Tanah Melayu merdeka 31 Ogos 1957. Betul. Sarawak merdeka, betul. Ah, ha, tetapi untuk konsep Malaysia kita adalah gabungan persekutuan. Itu sebab kita kata ianya merupakan gabungan beberapa tanah yang merdeka membentuk satu negara berteraskan persekutuan. Ha itu sebab dalam tajuk kita hari ni dia sebut situ gagasan Malaysia, gagasan Malaysia eh. Jadi uh, uh, konsep ini perlu difahami. Kalau kalau kita tak faham konsep ini maka sampai sampai ke kita kita akan berada di awang awangan dan mungkin satu hari nanti kita akan ditipu oleh penjajah yang pernah menjajah kita dulu. Dan ha, juga kalau dengan dapat salah info lagi. Ya, oh. kita akan berada di track yang salah. Uh, itu sebab uh, declaration. Uh, kita ada declaration of independent yang berlainan, Declaration Independent of Malaya, Tanah mm -hmm. Melayu. Lain. Mm. Declaration Independent of Sabah. Lain. Declaration Independent of Sarawak. Lain. Ah, jadi apabila mereka ini merdeka dan gagasan ini diwujudkan, diusulkan oleh orang-orang yang mana kita akan tengok nanti siapakah individu-individu antara yang berpengaruh. Mm -hmm. kita tak sebut semualah. Mm -hmm. Kalau nak sebut semua ramai. <laughs> ramai yang nak menjadikan negara Malaysia ini adalah negara Malaysia hari okay. ini ramai. Ha, jadi itu yang kita akan belajar hari ini. Kita akan belajar hari ini. daripada segi gagasannya Malaysia itu sendiri. Jadi, uh, konsep Malaysia itu perlu ingat kita adalah persekutuan. Hmm. Satu perkara ini eh, satu perkara. Ini hmm. kalau saya mengajar dalam kelas kadang-kadang budak macam, "Ah, betul ke?" Hmm. Tahu tak kalau nama kita dalam bahasa Inggeris, hmm. negara kita dalam bahasa Inggeris kita boleh kata kita adalah US. Oh. United States. Oh, yeah. Of Malaysia. Oh. Bahasa Malaysia dia persekutuan. Malaysia. Haa, jadi okay welcome to US ya. <laughs> <laughs> welcome USM to US USM ya. Ah, tapi USM, USM. Malaysia. Ha, Malaysia uh. kan sini United State of America. Amerika. So uh, uh, Itu dari segi bahasanya. Uh, lah Haa, tapi bila kita kata tentang perlembagaan dan sebagainya, mereka menggunakan term-term yang hanya mereka yang tahulah. Mm -mm. Ah, itu hanya mereka yang tahu. Jadi untuk hari ini dan ini kita akan pergi kepada bahagian yang pertama yang mana secara keseluruhan mm. secara keseluruhan uh, di dalam gagasan Malaysia ini kita ada idea yang awal. Uh, ketika saya belajar dulu okay. uh, kita menjumpai istilah Malaysia itu sebelum Malaysia diwujudkan 1963. Okay. Sebelum 1963 telah diwujudkan. Jadi kita akan tengok kita ada dua pembahagian. Mhm. Mm iaitu cadangan gagasan Malaysia oleh pihak penjajah British. Maksudnya pegawai-pegawai tinggi British sendiri ada mencadangkan supaya Malaysia diwujudkan. Uh, dan kita juga ada uh, Boleh kita sebut sebagai faktor penolak lah, Faktor okay. penolak Iaitu daripada dalaman kita sendiri hmm. Di Tanah Melayu sendiri Di Sabah, di Sarawak sendiri Kita juga ada cadangan Untuk bergabung dan membentuk Persekutuan Malaysia dan membentuk sukan Malaysia. Untuk itu, hmm. ha, untuk itu baru hmm. kita pergi kepada kita punya rakan, -rakan pelajar dekat atas talian ni hmm. dan yang dekat rumah jangan ketinggalan. Ambil maklumat apa yang mereka kongsikan. Mereka ni hmm. bila sebut je kata nak teroka tentang gerakan hmm. Malaysia ni, oh, wah cikgu seronok saya ada jumpa itu saya Maring ada baca lah. ini. Hmm. Ya, hmm. memang mereka ni ha, kalau <laughs> bab sejarah ni ha inilah dia ni. Ha inilah dia ni. Ha kita mensasarkan inilah kita punya ha, pelajar okay. terbaik yang akan memberikan keputusan yang baik dan mereka ni pelajar Injab yang seimbang. Baik kita tengok untuk idea uh, gagasan Malaysia eh untuk idea gagasan Malaysia uh -huh. okey uh, untuk idea gagasan Malaysia okey ini adalah satu gambar yang agak ikonik eh okey gambar ni agak ikonik uh, kita boleh tunjukkan uh, mungkin boleh tengok ini adalah ketika pengisytiharan ya eh. ini adalah ketika pengisytiharan gambar ni famous setiap kali nak merdeka sangat setiap kali uh -huh. nak merdeka dan yang paling best pada buku teks Tingkatan 5 yang mana sukatan tahun ini merupakan tahun pertama okay. sukatan sejarah Tingkatan 5 tahun ini KSSM kali pertama Ah maksudnya calon SPM tahun ini merupakan kohort pertama untuk SPM dalam sukatan pelajaran yang baru oh, KSSM. Ah okay. jadi dalam keadaan yang penuh mencabar macam ni. Oh, ya yeah, ah, mencabar jugalah untuk mereka. Mereka adalah calon yang pertama sukatan yang baru. Uh -uh. Kalau mereka boleh cemerlang mereka memang anak-anak eh. pelajar yang hebat. Uh -huh. Baik so kita akan bercerita tentang Malaysia yang ada hari ini. Okay. Okay, ini adalah Malaysia yang ada hari ini yang berwarna hijau itu Itu adalah tanah-tanah merdeka yang saya maksudkan tadi bergabung Membentuk Malaysia hmm. Baik, kita pergi kepada yang pertama Iaitu idea okay. uh, Gagasan Malaysia dari uh, pihak penjajah okay. Daripada pihak British Baik, siapa nak kongsikan dengan kita semua Tentang asalnya Daripada mana uh, idea Gagasan Malaysia dari pihak British siapa yang Hai nak kongsikan? Ya Nazira. Ha, nampak orang Sabah ni dia <laughs> laju. laju sikit. Ha. Ya Nazira. Silakan Nazira. Okey. Uh, pada tahun 1887, cadangan terawal dikemukakan oleh Lord Bracey. Pengarah Syarikat Bertiagam Pernia Utara di Dewan Parlimen Britain pada tahun 1887. Beliau mencadangkan penggabungan Sarawak, Sabah, Negeri Melayu dan NNF supaya menjadi tanah jajahan yang besar. Cadangan ini dikemukakan kerana pegawai British melihat potensi ekonomi melalui penggabungan negara ini. Wah. Wow. Ya, hmm. eh, ya yeah, yeah. Iman dah angkat tangan tu ya yeah, Iman. Apa uh, apa salah dia? Sampai nak tanya. Ha ha. Negeri Iman. Melayu, bukan negeri Melayu ada tiga unit ke? Negeri Melayu bersatu tu. negeri Melayu tidak bersatu. dengan negeri negeri selat. Jadi yang nak gabungnya satu ke nak gabung semua sekali? Hmm. Okay. Nak gabung satu, nak gabung semua Nazilah. Ha. Macam apa tu? <laughs> Sebelum Perang Dunia Kedua Tanah Melayu memang dipercayakan kepada Tiga unit tersebut Tiga unit tersebut adalah Negeri-negeri gelap Negeri Melayu bersekutu dan negeri Melayu tidak bersekutu Dalam perkara ini Dalam hal kita bincangkan ini Ketiga-tiga unit percayakan itu Telah digabungkan dan dipanggil Tanah Melayu Hmm. Limpatnya. 1887 nampak Perkataan mm -hmm. Malaysia tu dah mula wujud Di Parlimen British pada 1887 Dan saya suka bila disebut tadi uh, uh, Pengarah mm -hmm. Syarikat Berpiagam Borneo Utara Maksudnya bukan pihak kerajaan British Secara direct tetapi syarikat mm -hmm. Uh, syarikat Ini satu juga yang perlu kita faham Di mana Sabah dan Sarawak Banyak di uh, Ketika British datang Ke uh, Nusantara Ke uh, Asia Tenggara uh -huh. Mereka bukan datang dengan Kerajaan British Tidak Mereka menghantar Mereka punya syarikat-syarikat Untuk membuka tanah eh, Asalnya uh -huh. okay, Lord Brassy 1887 Dan betul Betul macam yang Nazirah katakan tadi tu, uh, tanah Melayu terbagi kepada tiga unit sebelum tu iaitu negeri selat, negeri Melayu bersekutu dan negeri Melayu tidak bersekutu. Uh, dan ketiga-tiga ini adalah yang dicadangkan sepenuhnya untuk digabungkan bersama dengan Borneo, Sabah dan Sarawak okay. bagi membentuk persekutuan. Malaysia ketika okay. itu. So ni awal eh 1887. Mm. 1887. Sebelum pun pangkal tu jadi 19. Ha, waktu pangkal tu 18 lagi idea daripada pihak British telah pun ada dan demi macam ni kata tadi kepentingan ekonomi. Kepentingan ekonomi. Sebab kita tahu yang Lord Brassey tadi dia merupakan orang yang running syarikat berpiagam Borneo Utara. So yang dia fikir bisneslah. Mm. Bisnes. So bisnes macam mana kita nak bagi untung banyak, macam mm. mana nak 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 mani-mani-mani kan. Mm. So macam mana kita nak untung? Gabungan Okay. Lebih mudah. Ah. Okey, seterusnya. Selepas 1887, ada tak agak-agaknya uh, orang lain yang mencadangkan perkara yang seakan-akan sama selepas 1887? Ada tak? Ada tak? Ya, Nabila. Abdel tak? Pada ya, terus Pada teruskan Pada tahun Nabilah. 1951, telah tamat Perang Dunia Kedua. Sir Malcolm MacDonald, Governor General British di Asia Tenggara mencadangkan penggabungan tanah jajahan British di Asia Tenggara bagi membentuk satu entiti politik dan ekonomi. Langkah ini bertujuan menyesuaikannya dengan rancangan dekolonisasi. Nabila nak tanya? Ya, betul. Masha, nak tanya apa Masha? Teruskan. Apa yang dimaksudkan dengan dekolonisasi? Dekolonisasi ini ialah proses negara-negara yang dijajah membebaskan diri dari penjajah atau penjajah membebaskan tanah jajahannya sendiri. Pada tahun 1951, Sir Malcolm Macdonald mengadakan perbincangan dengan Dato' Jaafar, pemimpin UMNO dan Ahli Majlis Perundangan Persekutuan berkaitan dengan usaha menggabungkan tanah Melayu, Singapura dan wilayah Borneo. 嗯。Mm. Mm. Sir Malcolm MacDonald. Hari ini kalau kita tak sebut nama ni, orang cuma tahu McDonald lah kan. Happy me. Ah <laughs> rupa-rupanya Malcolm MacDonald ni ada nama yang lain yang Aa. lebih glamor dan sebenarnya sangat berkait rapat dengan negara kita. 1951 uh, selepas Jepun menyerahkan kalah dan sebenarnya ada beberapa rentetan iaitu uh, pelaksanaan cubaan untuk menjadikan tanah-tanah uh, ini tadi satu di bawah satu unit pentadbiran, satu unit politik iaitu uh, pembentukan Malayan Union. Mm -hmm. Dan pembentukan Malayan Union menyebabkan uh, kuasa Raja-Raja Melayu terpinggir dan kita tengok uh, berlakunya uh, ketidakadilan dalam pemberian kerakyatan. Okay. Jadi uh, ia berlaku gerakan di kalangan orang Melayu dan Sultan-Sultan Melayu untuk mm -hmm. menentang uh, diketuai oleh Dato' Anbin Jaafar waktu itu yang membentuk United Millionaire National Organization, mm -hmm. uh, UMNO Uh, menentang Dan akhirnya terbentuklah Persekutuan Tanah Melayu 1948 uh -huh. Dan 1951 Mereka McDonald Mencadangkan untuk Menggabungkan ini tadi Okey okay. Jadi uh, Bila begitu ha, Ingat ya Bukan McDonald yang Emone eh, warna kuning tu <laughs> Malcolm McDonald mencadangkan ini tadi jadi, dekolonisasi sebenarnya, kalau kita tengok dekolonisasi ini tadi uh, telah berlaku selepas Perang Dunia Kedua tu mana uh, kuasa Hen Germany mm -mm. kuasa hegemoni Germany perlu membebaskan tanah-tanah jajahan mereka okay. uh, so, hegemoni Germany tu masalah British, Amerika dan sebagainya kuasa-kuasa besar perlu membebaskan dan dalam proses ini mm -mm. dalam proses ini mereka meletakkan syarat-syarat tertentu lah okay. uh, untuk tanah-tanah uh, yang di bawah penguasaan mereka kalau mereka nak mereka baik itu baru sampai pada tahun 1951 Kita ada jauh lagi perjalanan wow. Sampai 1963 hmm. 1951 Baik, selepas 1951 Selepas McDonald Memberikan cadangan dia Melalui perbincangan dengan Dato' On Okey okay, Ada tak lagi cadangan yang lain Dari pihak British Dari pihak British Ada lagi tak? Oh. Ya, yeah, weh Haa, tengok weh Dari Kelantan Dari Kelantan Yeah. Pada tahun 1952 uh -huh. Pesuruh Jaya Tinggi British Iaitu Sir Gerald Templer Di Tanah Melayu Meminta pergabungan wilayah ini Disegerakan bagi tujuan keselamatan Pada Januari 1960 mesyuarat Pegawai Tinggi British Telah diadakan untuk bersetuju Dengan cadangan dan pertahanan Keselamatan oh, Siapa nak tanya pertahanan. tu? Eh, pertahanan Iman, Iman. Okey Iman Ya teruskan Iman Uh, pegawai tinggi British, uh, apa tujuan nak buat mesyuarat tu? Pegawai... Okey, teruskan. Ha, teruskan Wan. Pegawai tinggi British mengadakan mesyuarat tu untuk bersetuju dengan cadangan pertahanan dan keselamatan. Hmm. Oh, itu jawapan dia. Ya, yeah, ah. pertahanan dan keselamatan. Siapa nama dia tadi, Wan? Siapa nama pegawai British tu? Se Sir Gerald Templer. Sir Gerald Templer. Okay. Kalau kita tengok dalam filem Hati Malaya, ah uh, datuk on disebut templar tu ha uh, dia kata templar tu dia juga kan jadi itulah dia uh, <laughs> inilah yang disebut tu ha ah. so jera templar ni sebenarnya dia dia uh, dia antara yang mengusa bukan mengusa kan sebenarnya of, sudah pasti uh, pihak penjajah mempunyai agenda mereka sendiri mm -hmm. uh, kenapa mereka nak menggabungkan itu untuk keselamatan eh awal tadi kita tengok tujuan ekonomi okay. kemudian kita pergi kepada keselamatan dan sebagainya mm. jadi sebenarnya uh, mereka tak memikirkan kita pun okay. uh, mereka lebih kepada uh, apa kepentingan yang mereka boleh dapat uh -uh. apa kepentingan yang mereka boleh dapat kalau kita faham ketika ini sebenarnya kita pun berhadapan dengan ancaman uh, uh, darurat bukan darurat macam yang kita lalui sekarang ah. tapi waktu tu uh, keadaan agak huru-hara dengan mm. kita ada gerakan bahaluan kiri kita ada gerakan gerila yang yang mensabot dan kalau kita tengok ini adalah tahun-tahun berlaku-lakunya serangan-serangan ke atas Bukit Kepong dan sebagainya mm. berlaku ketika ini. So keadaan agak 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 tidak stabil mm -mm. Uh, dan tidak selamat dengan alasan itu digunakan. Okey. Jadi tadi Templer, Sir Gerald Templer. Ada lagi? Ada lagi yang lain? Mm -mm. Ada lagi yang lain? Okay. Ada, ha, ada ha ada Afifah. manis okay. je suaranya. Afifah, sebelum Afifah sambung uh -huh. untuk um, kita punya apa cerita yang lain uh -huh. ha kita nak rehat sekejap cikgu Boleh Okey kita kembali selepas ini dengan cerita tentang sejerit Templar tadi tu <laughs> di dalam Teroka di Dedak TV KPM Tahukah anda? Tarikh kemerdekaan Negeri Sarawak adalah pada 22 Julai 1963 dan tarikh kemerdekaan Negeri Sabah pula adalah pada tanggal 16 Ogos 1963. kali di teroka di Dedik TV KPM bersama Kak Eli dan juga Cikgu Ridwan serta adik-adik comel kita daripada tingkatan 2 ni daripada sekolah menengah agama Datuk Kelana Petra Makmur Negeri Sembilan Baik, kita nak belajar subjek uh, sejarah hari ini Berkenaan dengan topik gagasan Malaysia Gagasan Malaysia Sekarang ni kita nak sambung tentang Sir, Templer. <laughs> Sir Gerald tu? Templer Betul ke sebut tu? Sir Gerald Templer, betul Okey, silakan cikgu Haa, baik Kita sambung tadi Siapa yang tadi yang nak Afifah. sampaikan tadi? Afifah ya yeah, teruskan Afifah Pada tahun 1960 Sir George Torrey Ketua Tinggi British Di Persekutuan Tanah Melayu Mencadangkan Penyatuan Singapura dan Persekutuan Tanah Melayu atas kepentingan ekonomi. Setelah ini, mendapat sokongan pejabat kodanya. Hmm, hmm. Comel lah FIFA ni Boleh jadi pembaca berita lah ya Betul Tengok Masha dah macam <laughs> ni ha, macam Masya, ni. Ya, Masya. Dah tak sabar Tanya soalan tu hmm. Okey. FIFA apa yang dimaksudkan Dengan pesuruh daya tinggi Pesuruh jenis ini ialah nama gelaran jawatan yang disandar pada ketua perwakilan negara dalam kalangan negara Commonwealth. Jawatan ini lebih kurang dengan juta. Ah. Hmm. Terima kasih ya Fifa hmm. dan juga Marsha. Marsha. Baik. Okay, Cikgu. Baik. Uh, saya top up sikit ya eh, daripada ha. yang Afifah cakap tadi tu. Okey. Ah uh, pesuruh JT ini sebenarnya wakil. Wakil pentadbir oleh pihak kerajaan mm. British. Mm. Kalau kita tengok macam contoh yang dia ambil tadi tu dia kata lebih kuranglah macam macam duta, tapi ha. duta dia tidak mentadbir tanah, dia okay. cuma wakil. Okay. Uh, tapi ini kita cerita waktu itu. Waktu mm. itu maksudnya mungkin Afifah faham wakil. Jadi mm. wakil tu macam hari ni dutalah wakil kan. Tapi ketika itu dia memang wakil pemerintah. Mm. Ha, mungkin yang glamour yang glamour orang sebut selalunya adalah resident. Mm -hmm. Kalau kita sebut resident British, J W Birch ha, yeah. dan nama-nama yang yang ni kita mudah faham. Mm -hmm. Resident M mungkin tu sebab timbul persoalan dekat Malaysia mm -hmm. tadi kan. Ha, pesuruh pesuruhjaya tinggi tu apa? Ha, pesuruh pesuruhjaya tinggi itu tu yang yang kita kata waktu ha, Malayan Union tadi, ah ha, kuasa pentadbiran tu tidak terletak pada kita punya sultan. Okay. Ha, pesuruh pesuruhjaya tinggi yang kawal semua sekali. Oh. Ah, yang di Agong ke? Tak ada lagi waktu tu. Sultan ni hanya penasihat adat isi adat dan agama Islam sahaja. Oh. Ah, jadi okay. dia yang kawal. Itu sebab Melayu ni ditentang. Okay. Ah, baik. Jadi kalau kita tengok secara keseluruhan, mm -hmm. apa yang disebutkan oleh rakan-rakan pelajar kita tadi? Akhir okay, ini yang kita sebut. Mm -hmm. Yaitu daripada segi kronologinya daripada 1887 mm -hmm. bawa kepada 1951, mm -hmm. kemudian kita pergi kepada 1952 dan berakhir macam yang Afifah cakap tadi Sir Geoffrey Tory Suruhani so, Tinggi British di Persekutuan Tanah Melayu mencadangkan penyatuan Singapura dan Persekutuan Tanah Melayu sekali lagi atas kepentingan ekonomi. Hmm. Ha, jadi kalau kita lihat, daripada empat ni, tiga sebut ekonomi, satu sebut keselamatan. Kita nampak tak kepentingan tu sebenarnya pada siapa? Bisnes. Ya, bisnes. Ah kena ingat Tanah Melayu Tanah Asia Tenggara ni Borneo adalah lubuk emas mereka. Hmm, ha. Ambil pokok getah dekat Brazil, tanam dekat tanam <laughs> Melayu, ambil pokok getah dekat Brazil, tanam dekat Sabah, tanam dekat Sarawak. Hmm. Kemudian siapa dapat hasil, mereka bawa balik. Hmm, yalah. <laughs> hmm. ha, jadi itu adalah uh, pushing factor ataupun faktor penolak daripada pihak British untuk membentuk persekutuan. Kita pergi. Wujud tak faktor yang menarik? Hmm. Yaitu Faktor daripada dalaman kita sendiri yang menyokong eh, iaitu idea penduduk tempatan. Baik. Yang ini sepatutnya <tid> baik pelajar-pelajar yang di rumah maupun yang di atas talian sepatutnya mempunyai idea kerana ini kita nak cerita tentang diri kita sendiri ni. Okay. Kita nak cerita tentang diri kita sendiri. Tadi kita cerita tentang idea daripada British. Okay. Sekarang kita nak cerita tentang kita sendiri. Okay. Adakah pelajar-pelajar kita yang di rumah maupun yang di atas talian ni tadi peka? Dengan perkara-perkara uh, yang berlaku hmm. Mungkin dah berlaku dulu Tetapi sebenarnya benda itu memberi kesan hmm. Sampai ke hari ini Kalau bukan kerana adanya faktor penolak dan faktor penarik ini tadi Mungkin idea penubuhan Malaysia itu tidak berlaku Ataupun mungkin berlaku dalam keadaan yang berlainan hmm. Seperti mana Malaysia yang wujud hari ini Baik, saya nak uji anak-anak pelajar kita yang ada dekat atas talian Kita tengok idea daripada tempatan Okey Siapa tahu? Siapa pernah dengar sesuatu tentang ni majalah Al-Imam? Siapa tahu ni? Saya uh, tahu. Nampak Al-Imam <laughs> terus <laughs> kau tahu kata. <laughs> Okey. Ya yeah, weh. Tengok, kau. wei. Pada tahun 1906 majalah Al-Imam telah menggesa penyatuan raja dan orang Melayu dalam pendidikan dan pembangunan ekonomi di alam Melayu. Hmm, majalah Al-Imam eh. Okey, menggesa penyatuan apa tadi Wan? Penyatuan raja dan orang Melayu. Penyatuan raja dan orang Melayu memang raja dan orang Melayu tu, tu memang tidak dapat dipisahkan. Mm -mm -mm. Sehingga ke hari ini pun itu. Tapi dalam majalah Al-Imam dia menyebar luaskan benda okay. itu supaya kesedaran itu timbul. Uh, kalau kita tengok, uh, idea ini telah wujud daripada zaman Uh, nasionalisme di peringkat awal iaitu perjuangan-perjuangan-perjuangan perjuang -perjuang tempatan secara berasingan lagi ketika itu kemudian bila mereka masuk kepada nasionalisme tahap kedua mula berlaku secara a uh, berpelembagaan ataupun secara berkumpulan mm. dan uh, dia punya impak lebih menyeluruh ah mm -mm. uh, maka wujudlah medium-medium uh, yang begini menggunakan majalah hmm. menggunakan a uh, apa sahaja maklumat kalau mungkin waktu tu ada Facebook dan Telegram Itulah ada itu. ada Instagram mungkin waktu tu pun digunakan hmm. sepenuhnya Sama hmm. macam keadaan kita hari hmm. ni kan hmm. nah cuma waktu tu tak ada hmm. yang ada cuma paling-paling pun akhbarlah hmm. akhbar dan majalah The radio lah ya radio ah. itu pun radio ketika tu masih lagi nak kena pakai lesen ah, ah, ah. ah, itu terhat yang tengok lah macam kan? cerita saja Hassan tu kan hmm. Suruh dalam dalam tempat simpan beras kan terhad terhad okey Baik, betul. Tahniah Khadijah. Tahniah. Okey, kerana peka. Kerana peka. Baik, kita tengok seterusnya. Tahu tak? Ah, tahu tak? Tahu tak siapa tahu ni siapa? Ah, tu Z Marsha. Marsha. Ya, yeah, Marsha. Siapa ni Marsha? Sebut nama dia dulu Marsha. Doktor Doktor Burhanuddin Al-Helmi. Doktor Burhanuddin Al-Helmi. Ya, yeah, teruskan Marsha. Hmm. Konsep Melayu Raya diperjuangkan oleh nasionalis Tanah Melayu. Antaranya termasuklah Ibrahim Haji Ya'kub, Harun Aminur Rashid, Ahmad Bustamam, Isha Haji Muhammad, Pak Sako, dan Dr. Burhanuddin Al Helmi sejak sebelum Perang Dunia Kedua. Idea mereka untuk menggabungkan Tanah Melayu dengan Indonesia. Idea ini tidak berhasil apabila Presiden Soekarno mengisytiharkan kemerdekaan Indonesia pada tahun 1945 tanpa melibatkan Tanah Melayu. Ha hmm. saya sebenarnya agak tertarik dekat sini. Mm -mm. Ini adalah nama-nama yang sebenarnya tidak asing bila kita menyebut tentang gerakan-gerakan yang menggesa untuk penyatuan, untuk nasionalisme untuk pembebasan tanah Melayu. Dr Burhanuddin al-Helmi memang sangat tidak asing. Mm -mm. Sangat tidak asing dan uh, siapa nama tadi? Pak Saku tu apa nama dia Masya? Isa Haji Muhammad. Isa Haji Muhammad. Mungkin ramai sebut Pak Sako tahu. Siapa nama Mak Sako? Pak Sako ni ha, macam macam lah keluarkan sagu lah apalah rupa-rupanya nama dia Isa Haji Muhammad dan nama yang paling menarik untuk saya sebut dekat sini iaitu Ibrahim Haji Yakub. Uh -huh. uh, kalau kita tengok uh, di peringkat awal pendudukan Jepun, uh, kita telah pun ada kesatuan yang paling awal eh. Ini adalah pertubuhan yang paling awal wujud iaitu uh, Kesatuan Melayu Muda. Uh, Ibrahim Haji Yakub ni adalah orang daripada kampung Kertau eh, Chenur. Okay. Dan bila saya masuk ke universiti, saya belajar sejarah dan semua. Dan bila saya buat kajian, rupa-rupanya uh, Ibrahim Haji Yaakob ni merupakan datuk saudara saya. Oh, iya ke? Dia adalah sepupu kepada nenek saya. Sebelah, oh. sebelah ayah. Jadi, bila saya tengok, bila kita tengok family tree Salah silah keluarga Alamak Rupa-rupanya <laughs> ada darah nasionalis Mengalir dalam darah Salah. saya ni Patutlah kita daripada sains tulen Saya sekolah mendengar sains tulen Tiba-tiba uh -huh. Masuk tingkatan 6 Dapat uh, tawaran sains tulen Saya hilang minat dengan sains tulen Dan saya pergi kepada sejarah mm rupanya rupa-rupanya masuk dekat sejarah ha baru kita tahu rupa-rupanya darah nasionalis mengalir dalam badan Aa. saya ha Ibrahim Majid aku baru kita tahu itu sebab saya kata kita kena tahu mm -mm. kalau tak tahu ha jawapan ni sampai sudahlah kita tak, tak tahu lah pula saya silah keluarga tu saya yeah. saya pun kalau nak nak sebenarnya nak cakap live ni malu ni takkanlah kau tak tahu tok saudara kau kan manalah kita tahu orang dah meninggal kan Aa. kita Dan sedangkan apa, nenek tu saya tu pun saya tak sempat Aa. nenek saya yang sepupu dia tu pun saya tak sempat dia dah meninggal sebelum saya lahir lagi baik okey kita pergi kepada uh, gambar yang ketiga. Ah, siapa ha. tak kenal? Yang ini kalau tak kenal memang kena Ma. petikai kerakyatan kau ni. <laughs> ya, yeah, Iman, teruskan Iman. Tunku Abdul Rahman Putra al hajj dalam ucapan di persidangan Agung UMNO pada bulan Oktober 1955 mencadangkan Singapura, Sarawak, Sabah dan Brunei menyertai Persekutuan Tanah Melayu. Hmm. Tunku Abdul Rahman juga ada mencadangkan hmm. untuk gabungan Sabah, Sarawak dan dia tambah sebut satu tadi Singapura. Okay. Uh, kalau sebelum ni pun sebenarnya dalam dalam beberapa sumpah sejarah yang lain dia ada menyebut juga Brunei. Hmm. Uh, untuk digabungkan bersama-sama membentuk Persekutuan Malaysia. Hmm. Tetapi kalau kita tengok daripada awal tadi eh uh, daripada zaman Majalah Alimam, Dr hmm. Burhanuddin al-Helmi sampai kepada Tunku Abdul Rahman sendiri pun tidak ada satu pun menyebut tentang kepentingan Uh, dari segi keuntungan hmm. macam yang Briti sebut tadi menyebut tentang ekonomi entah apa tetapi yang diseru berkali-kali perpaduan perpaduan kita kena bersama-sama kita kena bersama-sama so ini yang diseru dan itulah Malaysia itulah Malaysia yang Malaysia yang kita ada hari ini kita bersatu padu kita ada berbilang kaum kita ada berbagai-bagai kita ada Melayu kita ada Bumi Putra kita ada pelbagai etnik di bawah Bumi Putra kita ada Cina kita ada India dan saya yakin kita ada juga bangsa-bangsa lain yang lebih kecil Uh, tet tak, tak sebesar macam Melayu, Cina, India tetapi juga duduk di Malaysia atas nama perpaduan dan kebersamaan itu sendiri eh okay. seterusnya ha seterusnya ha yang ini saya ingat lagi dulu pernah mengajar dia tanya cikgu tu tu dia punya pangkat ke tak itu adalah nama dia siapa tahu ni gambar siapa afifah afifah madiah ya yeah. teruskan afifah gambar siapa afifah Datu Mustafa Datu Harun, pemimpin Sabah dalam satu pertemuan dengan Tunku Abdul Rahman Putera Al-Hajj di Kuala Lumpur Pada tahun 1958, menyatakan minat untuk membawa Sabah bergabung dengan Persekutuan Tanah Melayu hmm, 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 so dia mewakili dia sebagai pemimpin bertemu dengan pemimpin uh, uh, persekutuan tanah Melayu, mungkin waktu tu telah pun ada usaha-usaha. Kalau kita tengok uh, ada banyak usaha-usaha di, di belakang setelah idea daripada pegawai British pun ada, idea daripada pemimpin tempatan kita pun ada. Jadi, uh, ada banyak. Seperti wujudnya Suruhanjaya Kobok. Mm -mm. so, wujudnya Suruhanjaya Kobok uh, yang, yang me menggagaskan bagaimanakah bentuk persekutuannya dan cadangan-cadangan yang diterima. Kita juga ada membentuk jawatan kuasa antara kerajaan ketika okay. itu. Jawatan kuasa antara kerajaan iaitu kerajaan Negeri Sabah, Sarawak, uh, dan uh, Persekutuan Tanah Melayu juga ketika itu uh, ada Singapura. Uh, untuk mendapatkan mencari di mana titik persamaan supaya kita boleh bergabung, boleh bersama-sama. Ini adalah langkah-langkah uh, uh, yang berjalan di belakang dan kita hari ini kita tak pergi sampai situ. Uh, kita hanya menceritakan tentang ideanya kenapa digagaskan Malaysia ini, siapa yang mencadangkan dan apakah hasil di akhirnya. So kalau kita tengok secara rumusan Apa yang disebut oleh rakan-rakan kita di atas talian tadi uh, secara kronologinya ha, Kita tengok Idea daripada pemimpin tempatan Bermula daripada 1906 Iaitu majalah Al-Imam Sebenarnya ada idea yang lain okay. Uh, ada disebut cuma secara uh, Official ha, Dan ada rekod yang bertulis Iaitu majalah Al-Imam itu sendiri uh, Penyatuan Raja dan Orang Melayu Kemudian 1938 Konsep Melayu Raya dan akhirnya Indonesia merdeka dulu uh -huh. dan tinggalkan kita. Ah uh -huh. ketika itu, kemudian 1955, Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj dalam ucapannya pada persidangan Agong Amno pada bulan Oktober ketika itu juga mencadangkan Singapura, Sarawak, Sabah dan Brunei menyertai Persekutuan Tanah Melayu. 1958 dapat respon daripada Sabah, Datu Mustafa menyatakan hasratnya dan 1960 Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj memaklumi Lock Perth Okay. Uh, untuk pelaksanaan itu kalau kita nak tengok jadi setelah semua-semua ni tadi barulah kita boleh mendapatkan titik persamaan dan kita mula a uh, meruwar uh, Persekutuan Malaysia seperti mana dalam video yang akan kita akan tengok ni. Sama-sama kita saksikan. Okey, jom kita saksikan. Insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada 31 hari bulan Ogos 63 kelak negara baru itu akan muncul sebagai sebuah negara yang merdeka dan berdaulat hidup Malaysia Di Kuching, ibu kota Sarawak, rakyat menyaksikan pelantikan Gamno yang pertama dari anak negeri, yang terutama Datu Haji Abang Openg. Tuan yang terutama itu berikrar berkhidmat kepada bangsa dan negara Malaysia memimpin negeri mengikut lunas-lunas demokrasi. Manakala oleh Ketua Menteri Sarawak, seorang Iban Encik Steven Skalong Ningkan diisytiharkan bahawa Sarawak sekarang telah meningkat taraf menjadi sebuah negeri. In the name of God, the compassionate, the merciful, praise be to God, the Lord of the universe pini dondian metode di kos sidang dapuran tepatu tahun 1600 anak pada itu dia video. Ya, yeah. kita tengok itu merupakan rakaman sebenar eh, ini mm. rakaman sebenar apa yang disampaikan oleh Tunku Abdul Rahman waktu nampak. Kalau ikut dalam video tu Tunku Abdul Rahman dah sebut awal lagi dah. Mm. Ha, awal lagi dah dia dia tak guna 16 September tu dia dah guna 31 Ogos lagi dah. Mm. Ha, maka lahirlah negara baru itu dia kata mm. kan. Maka lahirlah negara baru itu maksudnya memang bersemangat kalau kita dengar laungan merdeka oleh pemimpin Sabah tadi begitu bersemangat merdeka dia terus kata kan. Memang uh, a ini satu wadah yang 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 diusahakan oleh pemimpin-pemimpin terdahulu supaya gagasan Malaysia ini berjaya uh, demi kesinambungan kita semua lah mm. kita semua ni demi kesinambungan anak-anak pelajar di rumah yang berada di atas talian dan semua yang kita nikmati hari ini ha, kita tengok uh, jadi ianya bukan satu usaha yang harus dipandang enteng mm. <laughs> ha, uh, bukan senang mm. bukan senang tapi diusahakan sehingga berjaya dan nikmatnya uh, kita rasai hari ini Uh, jadi idea-idea ini bukanlah idea-idea yang uh, hanya sekadar omongan kosong, hanya sekadar cita-cita yang yang hanya tinggal sebagai mm -hmm. cita-cita. Diusahakan Malaysia berjaya dan penggabungan tersebut telah mewujudkan negara yang kita panggil Persekutuan Malaysia yang hari ini kita sambut pada hari uh, 16 September uh, sebagai Hari Malaysia. Jadi itu rasmilah. So, uh, 16 September 1963 rasmilah persekutuan Malaysia itu dengan bentuk pemerintahan corak pemerintahan pemimpinnya daripada kita sendiri hmm. ha kita tak lagi bergantung kepada uh, British kita tak lagi bergantung kepada orang luar jadi di situlah merdeka itu kembali digunakan kerana kita bebas menentukan bagaimana yang negara kita mahukan Aa, dan bukan bebas yang kita bawa Itu adalah bebas yang dimaksudkan Membebaskan diri Merdeka daripada Cengkaman penjajah itu sendiri Tidak okay. Kita hebat Aa. Kita hebat Kejap lagi kita nak cerita lanjut lagi Dengan cikgu ya, betul? Boleh cikgu? Boleh tak ada masalah Kita nak rehat sekali lagi Jadi selepas ini Ada aktiviti yang menarik Dengan murid-murid Boleh ya? Aa, <coughs> Baiklah Semuanya dalam teroka di Dede TV KPM Jangan ke mana-mana Tahukah anda 16 September 1963 telah diisytiharkan Sabah, Sarawak dan Tanah Melayu menjadi Persekutuan Malaysia. Kembali diteroka di detik TV KPM bersama Kak Eli dan juga Cik Guru Ridwan. Sorak betul kita berborak pasal sejarah ni. Ha ya, Kak Eli terus Terus sukalah subjek sejarah <laughs> ni. Dan juga kita nak bersama dengan murid-murid kita dalam talian dari Sekolah Menengah Agama Datuk Kelada Petra Makmur Negeri Sembilan untuk aktiviti cikgu. Betul. Mm -hmm. hmm. Okey, apa aktivitinya? Baik, uh, sebenarnya kalau kita tengok eh, uh, perkara yang paling penting dalam sejarah ni tadi kita nak pelajar faham dan dia mempersembahkan kefahaman dia dalam bentuk lakaran. Pernah tengok tak dekat media sosial? Kau tulis panjang-panjang lukis boleh tak? <tuk <tuk kan? Kau tulis panjang-panjang lukis boleh tak? Uh -uh. Aku tak faham lah kan. Uh -uh. Okay, jadi, uh, salah satu kaedah, kalau kalau di sekolah kita panggil dia pentaksiran bilik darjah. So, uh, salah satu kaedah yang kita gunakan adalah melaka. Kita bagi pelajar luahkan. Uh, apa apa yang yang dia faham daripada apa yang dia bincangkan dari tadi so uh, sama macam yang kita cuba akan buat mm. sekarang dan macam yang kita dah bagi tadi waktu rehat tadi okey kau buat ni kalau boleh kan mm. kita dah bagi okey uh, kita minta mereka melakarkan ada dua perkara yang akan mereka lakarkan hari ini iaitu kronologi kronologi mm. tadi kita cerita tentang idea daripada uh, British Uh, kemudian kita ada idea daripada tempatan jadi kita nak susun idea-idea ini tadi supaya ia menjadi satu uh, satu siri cerita yang akan menjelaskan akhirnya Persekutuan Malaysia itu terbentuk dan kita ada satu lagi iaitu rasional kepada pembentukan British tadi kita bincangkan macam-macam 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 rupa-rupanya ada rasional kenapa British mencadangkan begitu apa rasionalnya kenapa okay. penduduk tempatan mencadangkan begitu dan apa rasionalnya okay. tapi sebelum tu kita pergi kepada kronologi dahulu okay. baik siapa yang telah cikgu berikan tugasan tadi untuk membuat kronologi itu? siapa ha. nak kongsi ha Siapa tu. Masya. Ya, yeah, Masya. Okey, so Masya akan kongsikan kronologinya tentang idea okay. gagasan Malaysia. Baik, silakan Masya. Pada tahun 1887, cadangan terawal dikemukakan oleh Lord Brassey, uh -huh. pengarah syarikat berpiagam Borneo Utara okay. di Dewan Parlimen Britain. Okey, lepas tu? Cadangan ini, cadangan ini untuk menggabungkan Sarawak, Sabah, Negeri Melayu dan NNS. Hmm, okey. Cuba tunjuk kronologinya, Masya. Ada buat tak? Dia punya susunan ah. Wow. Okey, itu bentuk kronologinya kalau kita tengok-tengok. 1887. Okey, bawa ke atas sikit Masya. 1906. Uh -huh. Okey, kemudian kita naik kata lagi 1938. Konsep Melayu Raya 1938. Ah, uh, kemudian 1951. Okey, bergerak ke atas kedua. lagi Masya. Sehingga akhirnya, okay, selepas 52 kita ada 50. Okey, selepas 52 Masya Oh, hai sambung. Oh, ada sambung. Ha, 55. 1955. Okey, 1958 Dato' Mustafa dan akhirnya pada 1960 dan selepas ini uh, macam yang kita sebut tadi Berlakulah jawatan kuasa-jawatan kuasa Untuk merealisasikan perkara ini tadi mm -mm. Okey uh, Mungkin itu daripada segi pemahaman Masya Okey siapa lagi yang boleh kongsikan Dia punya kronologi dekat sini uh, Kalau kita tengok eh, Ini kronologi yang mereka kongsikan tadi Ya yeah, Nabilah Kita okay, teruskan Nabilah uh. Aa. Pada oh. tahun 1906 uh, okay. Rajalah Al-Imam Menggesa penyatuan raja dan Raja dan orang Melayu Dalam pendidikan dan pembangunan mm -hmm. Ekonomi di alam Melayu Baik, cuba tunjukkan Susunan kronologi yang kamu dah buat ha, Bagi kawan-kawan dekat rumah boleh tengok Ah, ha, Juga dalam bentuk tulisan ha, Nampak dia, Maklumat tu dia dah terbiasa dengan maklumat Dia tetap <laughs> tulis maklumat Tak jelas Nabilah Boleh ketengahkan sikit Bagi kawan-kawan nampak Ah, belakang je, je sikit sayang. Ah, belakang sikit, belakang sikit. Depan sangat ni. Ni marah ni. Ah. <laughs> <laughs> Kalau orang faham dia kata tonyoh. <laughs> tonyoh kat situ dia kata. Ah, okay. Baik. Okay, jadi uh, uh, maklumatnya sama Cuma susunan Maksudnya kalau kita tengok Apa yang Marsha tunjukkan Dengan yang Nabilah tunjukkan Ianya adalah susunan penuh hmm. Kalau dalam perbincangan awal kita tadi Kita pecahkan kepada dua Idea British okay. uh, Ada satu susunan tahunnya uh -huh. Dan idea daripada penduduk tempatan Ada satu susunan tahunnya okay. Okay, Tetapi apa yang mereka buat Maksudnya mereka memahami Perjalanan uh, uh, peristiwa tersebut Bermula daripada mana Selepas itu disambut oleh siapa Disambut oleh siapa Disambut oleh siapa Sehingga Uh, gagasan Malaysia itu berjaya lah hmm. ha. Jadi itu dari segi kronologi Ini kalau kita duduk dalam uh, Proses pembelajaran Ini adalah aras pengetahuan Okay So kita tahu jalan ceritanya mm -mm. Baik sekarang kita nak berfikir sikit mm -mm. Ha, Kita dah tengok idea macam-macam Macam-macam tadi -macam -macam Okey, kita nak tengok pula Rasionalnya Kepada cadangan Pembentukan Malaysia tersebut Jadi kita ada beberapa bahagian Untuk rasional tu Okey, siapa nak kongsikan Rasional yang pertama ah, Ya Iman, Iman. Okey, teruskan Iman Tunjukkan punya rajah. Tengok rasional yang Telah pun kamu Lukis. <laughs> wow. Dan ini ber, nampaklah peta minda. Ya, yeah, kan? nampak petanya. Lebih mudah. Okey. So, rasional pertama adalah apa tu, Iman? Keselamatan? Keselamatan ancaman komunis di Singapura. Ya, yeah, keselamatan ancaman komunis di Singapura. Okey, lepas tu? ancaman komunis di negeri ini telah menguat keselamatan persekutuan Tanah Melayu Tengku Abdul Rahman Putra Al-Hajj menganggap Singapura akan menjadi pusat kegiatan komunis. Oleh uh -huh. itu, langkah penyatuan dengan Singapura ini dapat memberikan kuasa kepada kerajaan persekutuan dalam bidang keselamatan dan pertahanan bagi menguat ancaman komunis di Singapura. Baik Tania, tepat maklumat kamu tu Iman. Baik seterusnya, aspek yang lain, rasional daripada aspek yang lain. Siapa nak kongsi? Siapa? Uh, yeah. Iya Ya. Kita punya Sumandak dari Sabah. Ya, yeah, teruskan Nazira. Oh, buka mic saya. Tak ah, buka mic Nazira. Jangan kau malu-malu ba. <laughs> Kasi on saja mikrofon tu. Lepas tu kau cakap. Kita <laughs> on mic dulu. <laughs> uh, on mic. Okey. Okay. Apa dia? Okey, teruskan. Dia? Tunjuk tunjuk rajah dulu. Tunjuk rajah dulu. Ha, itu dia. Apa tu? Uh, keselamatan penduduk. Baik, teruskan. Okey, kongsi sikit, sikit dia. Menerima Singapura dan Persekutuan akan menunjukkan ketidaksembahan komposisi penduduk antara orang Melayu dengan orang Melayu. Mm -hmm. Dikimbangi oleh Tentu Abdul Rahman, dan Pemimpin UMNO. -hmm. -huh penggabungan Sarawak, Sabah dan Brunei akan menyimbangkan komposisi antara kaum. Ya, komposisi antara kaum. Jadi hmm. bila komposisi antara kaum eh ha untuk disamakan. Baik. Untuk disamakan. Okey, seterusnya. Seterusnya. Okey, seterusnya. Okey, kita tengok satu rajah lagi. Satu rajah lagi. Okey, teruskan. Satu lagi rasional. Okey, ya Fifa teruskan. Tunjuk rajah kamu Fifa. Cantik, ah mempercepatkan kemerdekaan mempercepatkan kemerdekaan ah, sebagai syarat ya terima kasih Afifa atas gambar raja tu tadi hmm. ah, mempercepatkan kemerdekaan maksudnya syarat yang British letakkan waktu itu perlu ada penggabungan barulah boleh ah, kita tabahkan mm -mm. ah, persekutuan Malaysia mm. ini tadi Tadi uh, siapa tadi yang tunjuk last sekali Afifa ah, Afifa rasanya boleh dia terangkan sedikit kot Boleh boleh tak ada masalah mm -hmm. ya teruskan Afifa um, bagi pihak British, pembentukan Malaysia dapat merealisasikan rancangan mm -hmm. dekolonisasi serta okay. mempercepatkan kemerdekaan wilayah Borneo terutamanya Sarawak dan Sabah. Mmm mempercepatkan kemerdekaan okay. untuk wilayah Borneo juga Baik. betul. Baik, okey cikgu mungkin boleh buat rumusan terhadap pembelajaran kita pada hari ini cikgu. Baik, untuk hari ini macam yang saya ceritakan daripada awal uh -huh. tadi, apa yang kita akan belajar hari ini hanya konsep okay. iaitu gagasan. Gagasan okay. ni apa yang kita usahakan. Uh -huh. ha, jadi dalam kes ini gagasan Malaysia uh -huh. apa yang diusahakan sehingga terbentuknya Persekutuan Malaysia. Sudah pasti ianya menjamin hubungan diplomatik dan perbincangan serta rasa tolak ansur yang membentuk kerjasama yang erat di antara tanah-tanah yang merdeka iaitu tanah Melayu, Sabah, Sarawak untuk merealisasikan uh, persekutuan Malaysia tanpa kerjasama dan tolak ansur uh, dan perbincangan yang menyeluruh mendapatkan persetujuan daripada semua pihak sudah pasti negara kita Malaysia mungkin akan terbentuk, mungkin lambat sikit mm -hmm. atau mungkin tak terbentuk atau kita masih lagi berasing-asingan negara Sabah, negara Sarawak, negara Tanah Melayu dan sebagainya kita mm -hmm. pun tak dapat nak bayangkan bagaimana keadaan sekiranya semua ini tidak direalisasikan dengan baik. Mm -hmm. So kita bersyukur kita berada dalam negara yang digagaskan oleh orang terdahulu tinggalkan untuk kita dalam keadaan yang selesa pada hari ini. Mm -hmm dan kita harus orang um, kata tinggal dalam keadaan yang um, macam mana eh dalam keadaan yang menjaga segala yang telah dirancangkan daripada dahulu. Betul. Baik, terima kasih di atas segala ilmu yang dikongsikan oleh cikgu. Sama-sama. Uh, untuk uh, berkenaan dengan gagasan Malaysia untuk subjek sejarah, harapnya adik-adik terutamanya calon-calon SPM tahun ini uh, dapat orang um, kata berusaha sama-sama mengha menghayati, memahami konsep yang cuba disampaikan dalam sajak sejarah kita untuk tahun ini dan terima kasih juga kepada adik-adik dalam talian dari sekolah menengah agama Datuk Kelana Petra Maamor Negeri Sembilan. Ah saya pun ayah saya orang Negeri Sembilan. Orang Negeri Sembilan. Ah tak jauh pun. <laughs> <laughs> Baik, ah kita akan bersama dengan seorang lagi, Cikgu. Uh -huh. Ya untuk subjek sejarah juga. Untuk subjek sejarah aa, juga selepas ini ya. Selepas ni uh -huh -huh. kita akan belajar berkenaan dengan bunga raya. Jadi bunga kita nak ucap terima kasih banyak-banyak sekali lagi Cikgu Ridwan ada di dan Talian sehingga kita jumpa kejap lagi dalam siri sejarah uh, dalam teroka di TV KPM. Assalamualaikum. Bye. Okey, kita kena buat borak dulu.